komuniti policing telah bermula pada tahun 2007. Pada tahun 2009, Ketua Polis Negara semasa beliau sedang menjawat, Ketua Polis Selangor telah memberikan satu suntikan yang begitu bagus dan juga begitu bersemangat, di mana beliau telah merasmikan website Community Policing. Dan hari ini Community Policing sudah menjadi satu badan sukarelawan yang boleh memberikan perhatian kepada orang ramai seperti orang miskin dan juga orang sakit. Selain daripada menjalankan rondaan-rondaan di kawasan desa atau taman-taman atau juga bandar, Community Policing kini telah mendekati jiwa dan hati rakyat. Community Policing kini telah menganjurkan pasar 10 sen, taksi 10 sen, ambulans 10 sen demi kesejahteraan rakyat. Community Policing juga hari ini telah berjaya membawa sebahagian besar komuniti dari pelbagai kaum untuk menyertainya dalam kerja-kerja rondaan dan kesukarelawan ini. Hasil kepercayaan daripada Yang Amat Dihormati Tan Sri KPN, iaitu Tan Sri Khalid bin Abu Bakar, kepada Community Policing telah memberikan ruangan dan anjakan kepada Community Policing untuk bergerak dengan lebih laju dan juga dengan lebih prihatin ke atas masyarakat. Hari ini kita boleh lihat bahawa ramai orang telah menerima bantuan daripada Community Policing, iaitu daripada taksi 10 sen, di mana kita menyediakan bantuan-bantuan menghantar pesakit-pesakit yang uzur dan juga miskin ke hospital dengan hanya harga 10 sen. Untuk mereka yang terlantar pula, kita mempunyai ambulans yang berharga 10 sen untuk menghantar mereka ke hospital yang disediakan. Sekali pandang, memang wajahnya kelihatan bengis, suaranya garau. Namun di sebalik itu, dia seorang insan penyayang. Hingga ada anak-anak yang dibantu menggelarnya sebagai ayah. Terima kasih ke ayah sebab ayah banyak membantu manja. Dia belikan apa? Belikan baju raya, belikan makanan, bagi duit, tolong manja. Manja sayang ke ayah sebab ayah selalu datang rumah manja, tengok abang-abang, kakak-kakak dan mak. Dia adalah semangat kepada saya. Itu yang diungkapkan Kuan Chi Heng yang membawa seorang anak istimewa menaiki LRT buat kali pertama, dan senyuman si anak itu membuatkan Kuan rasa gembira. Untuk memantapkan Community Policing di Malaysia, kita telah menyediakan saluran walkie-talkie. Kita telah menjadikan aplikasi-aplikasi telefon untuk membantu PDRM dalam mencegah jenayah dan juga untuk rakyat senang mendapatkan bantuan. Dengan harapan besar, Community Policing akan maju lagi setapak demi setapak untuk Malaysia yang bersatu, untuk Malaysia yang sejahtera, untuk Malaysia yang selamat.